Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadual hadir ke Majlis Perasmian Sidang Kemuncak KL20 2024 di Kuala Lumpur Convention Centre. Inisiatif MQAE MAS akan dilancarkan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Zamri Abdul Kadir di Putrajaya. Majlis serah terima tugas jawatan Ketua Polis Pulau Pinang dan pemakaian pangkat akan dihadiri Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein di Dewan Mutiara IPK Pulau Pinang, Georgetown. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.